Bab 4, Stop Loss dan Take Profit. Dalam modul ini, anda akan mempelajari bagaimana untuk ubah suai pesanan dagangan dengan menggunakan option Take Profit dan Stop Loss. Ketika memasukkan pesanan pasaran, nilai untuk Stop Loss dan Take Profit boleh dimasukkan terus ke dalam kotak-kotak khusus. Walau bagaimanapun, harap maklum bahawa nilai Stop Loss dan Take Profit perlu mengikut stop limit level yang akan diterangkan sepenuhnya dalam tutorial ini. Ingatlah bahawa XM berfungsi dengan polisi pelaksanaan pasaran 100%. Berdasarkan ini, pesanan anda akan dilaksanakan pada harga pasaran semasa dan ianya adalah no requotes, no rejections. Untuk mengubah suai pesanan aktif dengan option Take Profit atau Stop Loss, anda perlu mengklik kanan pada pesanan aktif dan pilih option Modify or Delete. Ini akan membawa anda ke tertingkap Modify Order. Di sini, anda boleh memutuskan sama ada untuk meletakkan Take Profit atau Stop Loss pada nilai tertentu atau memasukkan harga secara langsung. Ingat bahawa pengubah suaian Take Profit dan Stop Loss mesti disertakan nilai Stop Limit Level. Contohnya, bagi pasangan Euro Dolar Amerika Syarikat, jarak nilai Stop Loss dan atau Take Profit mestilah sekurang-kurangnya 40 poin daripada Bid Price Now dan atau Ask Price Now. Ini bermaksud bahawa nilai Take Profit dan atau Stop Loss dikira berdasarkan harga bid atau Ask semasa, bukan pada harga buka. Sekiranya anda menukar poin level kepada 100 dan klik butang copy, nilai tersebut akan disalinkan ke dalam kotak Stop Loss. Jika pengubah suaian termasuk nilai Stop Limit Level, warna butang Modify akan bertukar daripada kelabu kepada biru. Pengubah suaian akan berkuat kuasa sebaik sahaja anda klik butang Modify. Anda boleh melihat nilai baru untuk Take Profit atau Stop Loss dalam ruangan yang berkaitan. Dalam perihal pesanan tertangguh, option Take Profit dan Stop Loss akan diaktifkan semasa anda meletakkan pesanan tertangguh. Walau bagaimanapun, dalam kes ini, anda perlu memasukkan harga yang tepat dan bukan nilai poin, dan jangan lupa bahawa nilai Stop Limit Level perlu disertakan mengikut harga pengaktifan dalam pesanan tertangguh yang telah anda tetapkan. Anda boleh mengubah suai pesanan tertangguh pada bila-bila masa dengan mengklik kanan pada pesanan tertangguh yang telah dimasukkan dengan memilih Modify or Delete Order. Tidak seperti pesanan aktif di mana butang copy membolehkan anda menggunakan nilai poin. Di sini anda perlu memasukkan nilai Take Profit dan Stop Loss secara manual. Terima kasih kerana menonton.